Hey guys, nama saya Contra dan kita akan main game bersama dengan Let's go. Alright, so perkenalkan diri anda. Nama saya Zex. Hello, nama saya Grim. Okay, nama saya Jasli. Hello guys, nama saya Joe. Hi guys, nama saya Jimmy. Nama saya Amran. Wah, wow, One Punch Man ada kat sini ya. Alright guys, first of all, welcome back to PMPL. So hari ini kita akan main game pertama kita dan kita akan lihat peraturan untuk game tersebut. So je, korang ada 3 minit dan 3 minit bermula dari sekarang. Apa? Teka. Close. Singgam. Okeylah, satu poin. Brush! Correct. Kenapa dia dah tenang? Kita dululah tadi. Kalau yang ni tak dapat, I pun tak tahulah korang PUBG Mobile Player ke tak. Apa? Circle? Oh, dua markah! Let's go. 2 minit setengah. Yang ni susah sikit. What's that? Mana achievement code? Apa tu? Teka. Habislah. 2 minit lagi. Apa tu? Teka. Kalau tak boleh, skip. Skip. 1 minit 45 saat. Come on, X-Arm. Cepat sikit. Macam mana ni? Muka. Betul. 3 mata. Money. Yes. Okay. 4 mata. Wah, power lah exam. 1 minit lagi. Cepatlah. Apa tu? Apa tu? Ni kucing eh? Kambing, kura-kura. Apa tu? Apa tu sauda? Lampu. Okey, 5 mata. Cuba ada deh. 30 saat. Telefon. iPhone? iPhone? Cuba lagi. Eh, tak boleh cakap. TV. Pen. 15 saat. Tak boleh. Apple. 10. 9. 8. Tablet. 7. 5. 4. 3. Betul. Rendah mata. Time's up. 6 points for X-Arm and Gang. Power. Alright. Okay. Last kawan. So 3 minutes on the clock. Okay. Kita akan bermula dari sekarang. Apa benda ni? Buku. Buku. And reading. Dompet. Sijil. Salah. Lukis. Cuba lagi. Lagi. Kamus. Salah. Berita. News. Kabar. Let's go. 2 minit setengah. Sempo. Sempo. Wow. 2 mata. Kalau dia tahu, skip je. Skip. 2 minit saja. Come on. Wi-Fi. Router. Internet. Betul. 3 mata. Cepat. Komputer. Oh, power. 4 mata. Astaga. 1 minit setengah. Kelapa. Bayi. Bayi. Krok. 5 mata. Mata. 1 minit lingkar. 1 minit. Perahu. Wow. Sampan. Perahu. Boleh je. 6 mata. 1 poin lagi. Come on. You need 2 points. 45 seconds. Okay. 25 saat. Muka. Rambut. Wow, rambut. Okay. One more. 1 lagi. Great. Come on. 20 saat. Roti. 10 saat. Roti. 9. 8. Roti. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1,
nampaknya kita ada tiebreaker dekat sini. Dua-dua dapat tujuh mata. Pertama kali ya kita ada tie dekat sini. Hari ini kita ada special case sikit. So, ke-6 player yang kita ada, semuanya seri. Okay. So, as a team, I think you all can share this. Everybody take half, okay? Everybody take half. Barulah, makan separuh. Barulah. Tadi sikit je lah. Sekali lagi. Satu lagi. Habislah kau. Macam. Maghrib, habiskan ni. Captain, let's go, let's go. Geraklah. Saya ada excuse lah. Excuse apa? Ada boleh gitu. Sama boleh makan. Eh, tadi easy ni. Baru. Wah, sedap. Hai. Ui, dah. Pakcik, eh. Hai. Lahir mahal sekarang. Ui. Kau lajak, kau nak makan kan? Hei. Berapa? 911, we have emergency. Terima kasih. And this is Flash Vision. Thank you sebab korang supporting sangat hari ini. Satu tim memang makan wasabi bersama-sama. So we wish you guys good luck for PMPL. So, alright, Captain alright. Grim, ada apa yang nak cakap kepada audience dan peminat-peminat Flash Vision? Just saksikan kita orang di PMPL season 2. Jangan lupa support kita orang semua. Okay? Terima kasih. Thank you. We'll see you guys. Bye. Biasa single.